tu orang tino tak tutup aurat wati naroh. Nabi kata sifat neraka ada 4 perkara. Wati narut haikat puying. Oh ya telpas baru. Ya tamu orang tino muduh-muduh ngatuk laki. Tekah tok laki duk rumah tu gabab. Salah di tempat sing nasi tupar wote tok capo pom. Kata kau tok laki. Panggil gapo-gapo tok laki tak dengar, lingo buka. Ya orang beni. Ya orang beni. Bakal masuk dalam rumah kalau sipai-sipai tu lah tak habis tidur sipai baik pun malah pasal mahain kena kopi yang muduk je koh lodok retina je mulut huduk je mulut darah awak kau ni pas bila tu laki tak ada rumah yang janguk yang perek lecu tu yang petik kau tu yang petik kau ni Allah yang tubik kau dan ku tatatatatatatat kau ni wati narok pecalon ni aku bukit ambil kata Nabi Muhammad kata ia kedua orang tino tak turun aurat bila ditubik pada luar rumah. Rambut kau berdebu, kau lengih, kau pakai kak ni dah tapi lengih duduk luar. Dah, boleh ada skop berat boleh tegak pergi marah tegak dekat kita sama tangis dah. Tak ambil ulai tak bah tu. Ada. Ulai-ulai tak sel dah sel rasa rasa tangis dekat itu. Bukan nak dapat pun di sini ni. So tak suruh orang tegak, eh beli bila nampak tak nampak nampak bunga lain tu. Gata lain. Ada main dengan aku boleh beli tak ada dia kahwin pun. Ya sedap. Dia orang pun jidah dalam perutnya. Orang pakar boleh kena tudung. Nak pakar sangat. Nak tubik kena lewat rumah. Dan ni pakar gelai kaki. Kecing. Orang tengok belakang. Buat peti putih. Pelodak. Ya cu peti. Ya pelodak. Tu orang panggil tak tudung aurat pakar. Jangan hak legok. Jangan hak terak. Jangan hak terik. Jangan hak ketak. Jangan hak nampak butuh. Dan wilpah pada mata orang tengok. Ni boleh baca sosok lah tubuh. Sapa sediau pun nampak. Bika suara lain pun nampak. Nyanyu kutu imi bila kotik. Tu orang tino tak tuduh aurat wati narok.